Hai, saya Zaid bin Mohir daripada Malaysia. Hari ini saya akan bertanding di Mazal Mana Asia Singapore untuk kategori Men's Physics. Dari segi preparation, saya telah bermula selepas raya itu hari, so lebih kurang dalam 8 ke 9 minggu. Makanan diet saya ditaja oleh Physic For You dan saya juga merupakan sponsor atlet Cytec Malaysia. Dan sebelum itu dan masih lagi, saya merupakan atlet daripada Permata Gym Klang. Apa yang saya buat selama 8 hingga ke 9 minggu itu, di mana saya akan membuat latihan kardio di pagi hari selepas saya bangun tidur, dan di kala waktu malam pula saya akan fokus kepada weight training, core exercises. Di antara cabaran-cabaran yang saya hadapi sepanjang preparation saya untuk kemazman ini adalah, yang terutamanya adalah kerja saya di waktu siang. Saya bekerja sebagai personal assistant kepada bos saya yang memiliki restoran, dan seperti anda sedia maklum, kita sebagai pekerja kepada bos, kita kena kerja 8 jam sehari. So itu merupakan salah satu cabaran di mana saya kurang waktu berehat, dan alhamdulillah bos saya, Mr. Kafei, sangat memahami, di mana kadang-kadang beliau juga kebanyakan hari beliau akan turut serta dalam latihan saya, di mana beliau turut serta bersenam. Ini merupakan kali pertama saya bertanding di luar Malaysia. Terima kasih kepada Cytec Malaysia di atas peluang yang diberikan, dan harapan saya mudah-mudahan hasil daripada kerja keras saya dan rakan-rakan saya yang lain, insyaAllah kami akan buat yang terbaik, dan mudah-mudahan sekurang-kurangnya akan mendapat top 3 di peringkat akhir nanti, insyaAllah.